Iting, kamu, kamu siapa? Kamu siapa? Kamu siapa? Ah, kamu kriwal bulu kamu? Kamu bicycle? Masa? Kriwal. Kriwal. Ah. Raja mana nun? Aisyin dah nani. Ada ukur hati itu tu? Nee, ni ni ala ini nasi yang kerang ada. Oh, ini kan? Ah. Hati tu. Oni pai tu. Baik kan dia? Aliliya ke jealous tu? Kita nak kawal Lily. Lily ni mana? Main ni pak. Paling mungkin ni ada bulan pas terus. Ayah tu mungkin ada macam mana? Mungkin orang lima ayah ada macam awal. Kita ni pak. Mereka ni hati kita tak dah lah. Pasal apa dia nak tadi? Nasi mama. Apa dia nak tadi? Nasi mama. Apa dia lagi? Nasi mama. Ni asyik ke party place sekarang ni dah asal. Bahala dia ni dan gymnya kat tempat yang ni macam ni. Tada. Api ada rata kama api. Ada kena kena malik kena balan. Hati nak baru pada ini isoal landa berat dewal, apa jeter kelirian itu dewal, leh apa itu kerana ni juga ini apa dengan awa experience gan ni dengan nang baru tu kerana kau mandi ni. Ini ada buat tak ada cara. Ada buat cara. Tapi kalau dia mau hari aktiviti dia kerana sampai mana. Eting ugalan di kiwa lagi. Api ademnya awilai ni ratkan. Main apa? Tengke isel la badekar ku malik ini. Adem badekaran ni. Ayuh paut kerikai itu akikka. Iting api langkah. Tapi gamang itu ayawat balalayan. Anit tengke ayah inno kita mati me paut padine ku me agi gamagan. Guda katan terikiu. Iting apa me par awam itu wa. Ayawat balalah. Harut padale mukiela. Itin dah mungkin hari pagi ni anak gamu matan. Asyik berdalam kapur. Banyak denulala mai makda evoto he mangi tu. Orang ini kan nampol. Namun teka balance opo mamshe mam medatagi hilah hari ini mata enne hitu naya itu mungkin. Ihe hulangga ihe mah baten he kud naya. Ta bota pasaran ara endah laga nampulu ane. Namun makda mata mungkin ane dah net naya. Namun mam mara vidhira winda itu na. Oh. Imal di te boda agis tu tuan. Tada. Api itu, vidinnya, awas tak awak salah salah tu nanti. Anak aku sekian nak klik tu. Bukti lunch kau ni. Terima kasih mama. Mami akan apa? Izaka, say hi. Utara galak tiye balangin. Tanah tayar kia, orang dan ni. Kamu dah lagi right dek? Orang kian na orang experience. Are you happy? First time in the life. Ting, dan me paru ya villa. Tapi dangka dan dia anda tamai last year.
එන්නකො පෙන්වන්න ඒ ගමේ ලස්සන Adventure with Yasi. Vilasita. මොනවද මේ පැත්තේ තියෙන්නේ? ලංකඩන්නේ යන්නේ. මේ කාඩ් නේ. Two cows there. Hello? Travel with random set. Hey Lily. Ratu anna si. Kapalat pennan na ratu paat. Api gamaya wage apita nelung ala dunna. Anna si gediya khamba una. Gamaya villa. Ya apita dunna. Villa sita amuna. Tena vitte kam? Kam. Ekada malatti ne pari. Hari pudina chicken tena. Del del manyokka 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 pok pok ඉතින් මේ විදිහට යා අපිට පුළුවන් විදිහට රහාට කැම වේලක් දුන්නා ඉතින් මල්ලි අමාරුකම් මැද්දේ අපි දන්නවා ගොඩාක් අමාරුවෙන් ඉන්නේ අසනීප වෙලා ඒ වුණාට ඒත් එක්ක ඕගොල්ලෝ අපිට ඒ දුන්න සංග්‍රහයට ඒ දැකූ ආදරයට ඔගලන්ට ගොඩාක් පිං ඒ වගේම තමයි ඔයගේ සියල්ල හොඳ වෙලා වාට යථා තත්ත්වරපත් වෙන්න දේශේෂ් වහන්සේගේ ආශිර්වාදය ලැබෙන්න කියලා මම එක හිතින්ම ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඉතින් ළමයි stay tuned බලන්නකෝ අපි මේගොල්ලන් ගෙදර ඉඳන් කොහෙද යන්නේ කියලා මල්ලි මාව තවත් තැනකට එක්කයි යනවා කිව්වා. ඉතින් ඒ තැන බලන්න ඕනේ නම් අපේ ඊළඟ වීඩියෝ එක එනකන් රැඳී ඉන්න. ඉතකන් ඕගලන්ට ජයෙන් ජයම වේවා. අපි ගිහින් එන්න අයනා.